pada saya filem ni sederhana kerana ia filem yang konsisten dengan filem-filem Eric Ong sebelum ni walaupun filem ini adalah arahan Faizal Isa dan screenplay dia ditulis oleh orang lain tapi cerita asal tetap Eric Ong jadi kalau kita biasa dengan filem-filem Eric Ong Adi Wiraku Adi Wiraku 2 Gemencik Boys Eric dia ada gaya dia yang senang dikenali dari segi dialog dari segi shot yang diminat dari segi latar dia jadi semua tu ada dalam filem ni. Jadi kalau kamu menyukai filem-filem atau menggemari filem-filem Eric Ong, kamu akan senang menonton filem ni. Namun pada saya filem ni pengalaman saya Act pertama kemas, pacing dia okey dan ada curiosity, bagus. Kemudian bila masuk ke act yang kedua apabila sampai ke bahagian hidup Adma ketika dia bekerja sebagai mekanik di, di camp askar British, ada beberapa unsur atau perkara yang saya rasa kurang kemas dan tidak habis Masak Jadi walaupun cerita tu saya pasti diambil daripada kisah hidup sebenar Adma, itu bukan yang saya persoalkan. Tetapi dari segi pengadaptasian kisah hidupnya ke layar perak. Ha, itu yang saya maksudkan di sini. Jadi penceritaan kisahnya di kem latihan berita itu boleh dilakukan dengan lebih baik di mana ada kesan yang lebih mendalam. Satu, dua, kita boleh nampak bagaimana Adma lebih, uh, bukan lebih, bagaimana Adma mula uh, menjadi, mula mendewasakan diri dan belajar perkara tentang hidup yang di luar tanah Melayu. Jadi act pertama adalah dia menyedari yang dia perlu meninggalkan Perak pergi ke Singapura. Dia perlu berhijrah. Bagus. Dia telah membuka mata dia untuk menyedari yang dunia ni lebih besar daripada kampung halaman dia. Dan bila dia sampai ke Singapura dan bekerja di camp itu, se se-elok-eloknya, paling off-doll, kita boleh nampak yang dia dah sedar. Oh, dunia ni bukan sahaja tanah Melayu, malah lebih besar lagi daripada itu. Jadi kita tak nampak sangat um, uh, perjalanan tu. Walaupun peluangnya ada, di mana dia berinteraksi dengan orang-orang di kamp itu, di mana dia terpaksa berhadapan dengan sebuah guru seni bela diri di, di kamp itu, di mana dia terpaksa berinteraksi dengan sebuah uh, kapten atau ketua atau komander di kamp itu. Jadi itu adalah momen-momen detik-detik yang dia boleh belajar dan mendewasakan dirinya. Jadi pada saya ini bukan jatuh pada kisah hidup Adma, ini jatuh pada pengadaptasian. Dan apabila filem ni pergi ke ketiga ke di mana uh, pendudukan Jepun mula berlaku dan Perang Dunia Kedua uh, mula, bermula, um, sepatutnya di situlah kita dia kita boleh menampilkan kesan-kesan uh, uh, Adma belajar daripada pengalaman dia di, di camp di camp Britain itu. Namun kita tak nampak sangat benda tu. Jadi saya rasa perkara-perkara ni yang sepatutnya boleh diperhalusi. Jadi bila sampai Jepun serang dan dikena lawan dengan Jepun, kita rasa semangat kita naik. Sebab latar latar tu dah ada. Premis sudah dah ada, detik tu dah tersedia. Sebab benda tu dah memang ada dalam kisah hidup dia. Tapi dia tak cukup dia tak cukup menyemarakkan semangat